Gembira apabila kapal layar Equanimity diserah kepada Malaysia oleh pihak berkuasa Indonesia. Saya ucap terima kasih kepada Indonesia kerana memberi kerjasama yang erat dengan Malaysia dan menyelesaikan satu daripada masalah yang kita hadapi, kerana kita percaya bahawa kapal ini adalah milik kerajaan Malaysia kerana dianya dibeli dengan duit Malaysia yang dicuri oleh pihak tertentu. Kalau ada mana-mana pihak yang ingin dakwa bahawa kapal ini mereka punya, mereka boleh tunjuk bukti yang kereta ini, kapal ini dimiliki oleh mereka. Kita ingin tahu daripada mana mereka dapat wang yang begitu banyak untuk membeli kapal yang begitu mahal harganya. Kalau mereka tidak dapat bukti bahawa duit ini datang daripada diri mereka sendiri dan bukan duit yang dicuri, maka mereka berhak mendapat balik kapal ini. Tetapi mengikut laporan dan siasatan oleh pihak Department of Justice Amerika, mereka berpendapat bahawa kapal ini dibeli dengan wang yang dicuri daripada 1MDB yang telah dicuba bersihkan dengan membeli kapal, bangunan-bangunan dan lain-lain supaya duit ini tidak lagi ternampak ataupun menjadi duit yang dicuri oleh mereka. Saya betul-betul berterima kasih kepada kerajaan, pemerintah Indonesia dan terutamanya kepada Bapa Jokowi, Presiden Indonesia yang begitu bekerjasama dengan Malaysia untuk selesaikan masalah yang dihadapi oleh Malaysia. Sekian, terima kasih.